Empirical formula. Empirical formula. Empirical, kau ingat lagi, ada dua jenis eksperimen. Atas sikit kita dulu ni. Ada dua jenis eksperimen. Yang pertama, kita buat eksperimen yang magnesium oxide. Kalau kamu ingat lagi, kan kita ada petri dish, ini kita gulung-gulungkan magnesium. Saya tak sure, kamu buat ke tak eksperimen ni? Kita panaskan ni. Okay. Kita panaskan, and then apa yang kamu buat nanti ialah kita akan kira mass magnesium, magnesium dulu, and then kira mass selepas dia terbakar, dia akan jadi magnesium oxide. Ini adalah proses combustion lah, dia akan terbakar kat dalam ni. Okay, dia akan terbakar. Okay, so daripada mass ini kita boleh cari mass Mg. And then kita boleh cari tolak lah, MgO tolak G, Mg dapat mass O kan. And then barulah kita guna empirical formula punya teknik lah. Okay, cari mole dan sebagainya. Last kali jumpalah dia punya empirical formula dia berapa. Okay, itu. Ini yang pertama. Ada satu lagi eksperimen yang kedua, iaitu kita menggunakan copper oxide. Copper oxide. Okay. Combustion petri dish. Okey, ini adalah copper. Eh, copper kat sini dia ada hole lah. Hole dia kat sini kita panaskan dia. Kat sini dia akan terbakar. Okey, so yang ini eksperimen ni, jap. Saya lukis dulu. Macam ni kan lebih kurang kan. Okey, kita masukkan hydrogen gas. Jadi kita panaskan. Sebenarnya hydrogen gas bertindak balas dengan copper, dia akan menggunakan copper hydrogen gas. Okay, sorry, kat sini copper oxide, bukan copper eh, copper oxide. Kalau tak macam mana tindak balas. Okay, so yang ni dah akan dapat copper oxide, akan jadi copper, and then akan hasilkan batu. Okay, ini tindak balas dia. Yang atas ni tindak balas dia Mg, tindak balas dengan oksigen terbakar. So, kalau kamu nampak dia tambah O2 kat situ, bermaksud dia adalah combustion lah. Sudah akan hasilkan MgO. Jadi kita balancekan lah. Okay. Ini pertama kita okay, dah balance. Alright. So hydrogen, dry hydrogen gas. Kenapa dry hydrogen gas? Sebab kat dalam ni tak boleh ada vapor. Okay. Dan hydrogen gas ni ini lebih kurang tujuannya adalah supaya dia boleh remove segala air particle yang ada kat dalam combustion tube. Ini nama dia combustion tube eh. Okey, macam mana kita nak tahu dalam ni dah ada hydrogen gas? Kita bakar ke. Gunalah lighter ke apa, batu bakar. Dah akan terbakar. Sebab hydrogen gas ni dah akan keluar dekat curung ni. Hydrogen gas ni is very reactive. Kalau kamu tengok tadi hydrogen ini dekat mana position dia? Dia menumpang dekat group 1. Dia bukan group 1 tapi dia menumpang dekat group 1, bermaksud dia so hydrogen exposed to the heat, it will burn. Jadi dia kata bakar kat situ. Tujuan dia kita nak make sure bahawa dalam tu ada, sudah dipenuhi oleh hydrogen. Yes, okay. Kalau ada gas lain, ada oksigen lah katakan, dia boleh explode, boleh pecah. So bahaya lah eksperimen ni eh. So you have to conduct it carefully. Okay, so apa beza yang atas dan yang bawah? So yang bawah ni sama je konsep dia. Okay, mula-mula kita timbang dulu mass CuO, and then kita akan timbang pula mass produk dia so daripada sini ni A, ini B kan, cikgu formula tu. Then kita boleh cari mass oksigen, tolak lah kan A dengan B tu. Okay, so boleh cari mol, boleh cari ratio. Dia boleh cari dia punya empirical formula. Nampak eh? Boleh kelas? Okay, dah kembali ingatan tu? Okay. Lagi kan? Jadi dah masuk ke dalam limbo ni. Belajar lebih mudah. Kan?
Saya pun tak sure sebab saya pun tahun lepas saya ajar kamu dah tengah-tengah kan, jadi saya tak tahu lah kamu tak eksperimen ni kalau kamu tu dengan PDPR, jadi tak buatlah. Eh? Okey, okey, nampak eh? So, eksperimen ni tujuannya adalah menentukan empirical formula. Jadi, apa beza atas dengan bawah? Okey, atas ini kamu kena ingat eh. Di dalam topik ni ada satu tajuk, ada satu benda kamu kena ingat adalah reactivity series of reactivity series of metal. Dalam reactivity metal tu dengan oksigen. Siapa yang lagi dengan oksigen dia akan berada di posisi paling atas. Kalau Venus kalau ada dekat dengan hidup cukup aman. Okey. Jadi hidrogen ini position dia berada di di bawah zinc. Zinc ni karbon. Dia lebih kurang macam electrochemical series lah. Boleh nampak eh? Jadi nampak eh? Sekiranya hidrogen berada di atas metal tersebut, maka kita gunakan ni cikgu bagi contoh lah. Ini eksperimen A, eksperimen B eh. Sekiranya hidrogen berada di bawah hidrogen, berada di bawah B. Okey, nampak eh? Sebab hidrogen lagi atas daripada copper, lagi bawah daripada copper, dia tak boleh hasilkan produk. It can reduce per okay, so sekiranya metal tu position dia atas okay, sebab memang sebab ada daripada magnesium, aluminium, zinc. Okay, baru kita guna yang eksperimen A. Eksperimen A. Itu kena ingat balik. Boleh? Ingat ni, cikgu ajar ni. Okay. So, nota yang ini. Asalnya inilah dia. Okey. So yang mana ni cikgu tak sama pun, sama sebenarnya. Ubah sesuai saja dia punya apa tu? Dia punya saja. Kalau tak percaya kita tengok dalam nampak tak dalam tengah ni ada metal oxide nama dia ni dalam tengah ni copper oxide. Nampak tak? And then copper oxide tadi cikgu ajar ada hydrogen gas. Hydrogen gas tu datang daripada mana? Daripada sini. Ada hydrogen gas. Macam mana boleh ada hydrogen gas? Sebab ini nampak tak HCl? HCl bertindak balas dengan zinc. Dia akan hasilkan zinc chloride campur hydrogen gas. Okay. Ini dia. Nampak tak tu? Sama je konsep dia. Dia akan hasilkan hydrogen gas. Okay. And then tadi kita tengok produk dia apa? Produk dia water kan? Sebab tu lah kat sini ada water. Nampak tak ni? Ni water. H2O. Produk dia akan jatuh kat sini. Okay. Kat sini dan sebenarnya dalam ni semua ada hidrogen gas. Okay. Dan kita panaskan dia. Dan produk dia water akan jatuh ke ujung tu lah. Okay. Alright. Boleh kelas? Boleh faham eh? Itu sebenarnya yang nak cerita kan? Yeah, so jangan keliru tengok pun diagram ni. Okay, so what is the meaning of empirical formula? So chemical formula that apa tu? Share the apa tu? Simbol. Ah, have. Okay, that have. Okay, yang pertama bila nak buat maksud mesti kena ada objek dia iaitu chemical formula. Okay, and then explanation ni apa? Okay, the simple ratio number of atom of each element in a compound. Yeah, cikgu highlight warna biru tu wajib kena ada perkataan ni tu. Okay. Atom ni kena ada element and compound. Macam mana ayat pun mesti kena ada chemical formula kena ada. Baru dapat satu markah. Ok.
Okay, so what is the role of zinc granule and hydrochloric acid? Okay, apa function dia tadi? Ni hydrogen gas ni kan? Hydrogen gas ni. Jadi kat sini kita tak payahlah nak beli tong gas nak masuk ke dalam selut tu. Kita boleh hasilkan sendiri hydrogen gas. Jangan macam mana bertindak balik acid. Kalau yang dikata role of zinc granules dengan hydrochloric acid kan, so kalau saya letak H2 boleh tak? Kamu jawab H2 je. Kerana ayat tu kena betul, kena penuh. Kalau saya to produce to produce hydrogen gas ataupun to produce H2, boleh lah. Okay. Kalau kamu tu H2 sahaja salah. So ayat tu macam tergantung. Benda yang H2. Ha. Kau nak ada ayat tu simple tak apa, yang penting kamu mention benda tu. Okey. Kalau kamu tu H2 ni dia macam-macam boleh jadi kan. To react with H2 to macamlah boleh jadi name, jadi boleh buat H2 ataupun nama nama penuh gas lah. Okey, macam ni dia suruh name, nampak tak eh? Name. Jadi kena tulis nama penuh. Name and other oxide metal which the empirical formula can determine by using the same method. Jadi yang cikgu cerita panjang lebar tadi tu kan, apakah metal yang boleh digunakan selain daripada copper? Ha, tolong jawab. Selain daripada copper, siapa boleh lagi boleh guna? Tadi kita guna copper kan? Ha, selain daripada tu nak guna siapa? 1, 2, 3, 4. Ha, ada 4 tu kat situ. Okay. Dalam skema jawapan, dia guna lead to oxide. Mana lead to oxide? Tengok metal dia. Lead tu adalah Pb. Ini dia eh. Jadi selain daripada lead to oxide, apa yang boleh guna? Tin oxide. Iron to oxide. Copper to oxide. Silver oxide. Boleh faham tak kelas? Maksud bukan dia main teka je. Okay, ni asalkan position of metal tu lebih bawah daripada hydrogen. Okay, so salah satu jawapan dia adalah lead to oxide. Kita terima lah. Iron to oxide boleh. Tin to oxide boleh. Okay, next. Table function result of an experiment obtained. Okay. Mana jawapan dia ni? Kat sebelah ni. Okay. Alright. So, ni tadilah yang cakap ni. Apa yang dah tin tu? Terus saya kata kopok saya lah. Okay. Yang last kali ni adalah mass of glass tube and copper. Mass of copper. Apa? Jadi objektif kita apa tadi cikgu aja? Okay. Objektif kita dua aja. Kita nak tahu mass copper. Kita nak tahu mass copper dan juga mass oksigen. Jadi macam mana nak tahu mass copper? Yang ni kena tolak dengan yang ni. Boleh faham tak? Tolak. So 9.33 tolak dengan 9.25. Dapatlah 0.08 gram. Macam mana nak tahu oksigen? Oksigen senang je. Yang ni tolak dengan yang ni. Nampak tu? Tolak. So akan dapatlah 0.02. Okay. So rakan kamu ni dia tak buat table pun boleh. Jadi dia punya method dia sebenarnya kita buat dalam bentuk table senang. Nombor 2, cari mol. Tadi mass kan? Ini adalah elemen. Elemen. And then mole. Apa pun nak cari mole? Over molar mass lah. Okay. Bahagi dengan 64 dapat 0.00125. Jadi bahagi dengan 16 akan dapat. Betul lah jawapan kawan kamu ni. Cuma dia buat satu per satu lah. It's okay, tak ada masalah. So ratio bahagi dengan mole yang paling kecil akan dapat 1 dengan 1. So formula dia apa? So empirical formula dia copper oxide. Okay. So betul kawan-kawan mole ni cemerlang. Okay. Tapi kalau saya belajar, saya eloknya buatlah table macam ni. Okay.
tak buat table. Aku asalkan flow dia semua ada. Alright, selesai-selesai itu. Kita tengok pula soalannya sebelah Kedah. Okey, Kedah 2021. Okey, so ini nama dia adalah benzin. Ini nama dia benzin. Benzin. Jenis ada bom. Ada kamu apa ni? Okay. Found in crude oil. Okay. So it is used as raw material to make plastic, dyes, and apa tu? Pesticide. Okay, semua so, kita tunjukkan lah. Link occur the, jadi sama lah tadi. Soalan sama macam soalan tadi. Okay, shows the chemical formula. Show the simplest ratio of the number of atom of each element in a compound. Okay, dapat satu markah cemerlang. Okay, right. Empirical formula. Pentis, perspektif ialah mengukira bilangan karbon dan hidrogen yang ada dalam tu. Kira lah satu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, C6. A3, 4, 5, 6, so H6. Ini chemical formula. Chemical formula permudahkan dia. So 6, dapatlah CH. 1 markah. Kan senang eh? So soalan senang macam ni jangan salah. Rugi markah. Okay? Okay next. Ni apa cikgu, ni? Cikgu. Ya? Yeah? Yang belah kiri tu ada soalan yang tiba-tiba tinggal tu. Dekat page yang belah kiri. Yang page sebelum ni. Okay. Okay, okay. Belah kiri eh. Okay. Bincang lah. Sebelum-sebelum ni. Ni ni bawah satu soalan ni kan? Soalan C. Betul? Ha, betul, betul, betul. Soalan C kan? Okay, sekejap. Okay. Saya punya manduk dia tu dia tak boleh kasar. Jadi tiba-tiba dia lari bersuat. Okay. Ah tu. So state how to determine that the reaction between copper oxide and hydrogen has complete. Okay. State how to determine the that the reaction between copper oxide and hydrogen has complete. Okay. So soalan ni sangat famous di dalam eksperimen ini. Sangat famous eh. So step dia ialah. Okay, dengar betul eh. Proses of heating, cooling, and weighing is repeated until constant mass is obtained. Nampak kau? Ya, jawapan skema. Kan dah hafal dah, selalu sangat keluar soalan ni eh? Okay, boleh nampak eh? Proses of heating, turutan dia kena sama. 1, 2, 3. Jangan tertukar-tukar pula. Okay, so proses of heating, cooling and weighing is repeated until constant mass is obtained. Okay, kenapa heating? Heating tadi lah kita panaskan. Kan, kalau kita tengok tadi mana diagram tadi kan. Okay, tadi lah eh. Tadi lah. Kau tengok lah paper masing-masing. Okay. Tadi kita panaskan. Okay. Dah panas, kena sejuk kan. Okay. So, bila dah sejuk, katalah tadi copper tu oxide. Panaskan, dapat copper betul. Copper tu kena sejukkan. Tunggu dia sejuk. Bukanlah sejuk dalam peti ais ke apa ke. Tak biar at room temperature sahaja. And then, baru kita timbang. Dan proses itu tidak berakhir di situ sahaja. Kamu kena ulang semula sampailah mass of copper yang dapat tadi tu constant, tak berubah. Tapi kalau kamu ulang balik, dia kurang lagi mass dia. Kamu ulang lagi kali ketiga, dia kurang lagi. Maka kena repeat sampailah dapat. So kurangnya dua kali lah. Dua kali kamu buat, dua kali dapat mass yang sama. Okay, cukup. Okay. Dan soalan ini dia akan ditanya sama ada dekat mana yang diagram saya tunjuk tadi. Ah ni kan, ingatlah ni, diagram saya tunjuk ni ada dua kan, eksperimen A and eksperimen B. Kalau soalan tanya how to make sure the reaction is complete, jawapan dia sama je. Sama ada A dengan B, konsep proses dia sama.
Okay, process of heating, cooling and baking is repeated until a constant mass is obtained. Okay. Boleh faham kelas eh? Soalan tu sering dia tanya juga. Okay. Alright. Nasib baik kawan-kawan cakap saya tak perasan eh. Okay, so kita berbalik semula dengan soalan tadilah yang empirical formula tadi eh. So soalan ini dia tanya, okay, benzin undergoes chlorination. Apa eh ni atas ni? Benzin undergoes chlorination. Oh, dia pergi highlight semua. Okay, sebab kertas tu kecil. Okay. Benzin undergoes chlorination. Chlorination ni berlaku dekat siapa? Dia berlaku dekat alkin sahaja. Okay, alkin eh. Jadi benzin adalah sejenis alkin. So reaction to produce chlorobenzene, which is used pesticide manufacturing. So the chemical equation involved is, okay, tu dia. Okay, so dapat produk ni lah. Produk ni bermaksud akan dapatnya ni eh. Tadi kan dia macam ni kan? Tadi structure dia macam ni. Okay. Betul? Double bond dia selang seli eh. Selang seli. Adukan sebelah-sebelah. Okay, and then kalau dekat sini ada hidrogen. Okay, hidrogen. Alright, so setiap kali berlakunya proses chlorination, salah satu hidrogen ini akan digantikan dengan klorin. Okay, jadi kat situ, kalau kamu tidak panaskan lagi dengan klorin, dia akan tukar yang ni pula. So kalau 1, 2, 3, 4, 5, 6, kalau 6 kali tidak balas dengan klorin gas, maka semua hidrogen akan bertukar menjadi apa ni? Akan bertukar menjadi klorin. Okay. So sebab proses ini dia buat sekali saja, maka dah akan dapat macam ni lah. Okay, so dia kata apa ni? If 1.05, if 1.5 mol hydrochloric acid, okay, mana ni eh, hydrochloric acid is produced. Okay, soalan macam ni kita tengok je, dia tanya saja soalan yang melibatkan calculation daripada chemical equation. Dengan betul-betul eh, soalan calculation daripada chemical equation, nama dia stoichiometry. Okay, so stoichiometry ni kamu kena labelkan dulu apa maklumat yang diberikan. So ni 1.5 mol, okay, tulis, jangan tak conteng kat soalan tu, kat equation tu. Calculate the volume of benzene needed. Ni. Dia minta volume. Okay. Okay. And then at room temperature. Tak payah hafal. Selalunya soalan akan bagilah. Room temperature ke standard temperature ke eh. Soalan akan bagi. Okay. Jadi dekat sini. Apabila soalan tu melibatkan stoichiometri. Okay. Soalan ni sebenarnya 3 markah. Kenapa jadi 2 markah? Sebab soalan step pertama mesti kena cari mol. Step nombor satu kena cari mol. Cari mol untuk yang dah diberi maklumat. Okay. Jadi untuk soalan macam ni, cikgu ada satu. Sama juga kamu kena buat table. Cara mudah kan. Cara mudah dia kamu buat table. Table tu macam mana. Okay. Kamu masukkan mana yang dah diberi maklumat. Kamu bulatkan. Okay. Jangan bulatkan C6H5Cl ni. Tak ada kena mengena eh. Bulatkan itu dan bulatkan apa yang soalan tanya. Nampak eh. So, dekat sini adalah compound. Buat table eh. Compound. Okay. Tulis dahulu yang diberi maklumat. Dan belah kanan yang kita nak cari. Nampak tak? Eh, buat table. Yang kedua, cari mol. Siapa yang soalan dah bagi mol? Kalau dia tak bagi mol, kamu kena kira. Okay. So, dekat soalan ni, HCl dia dah bagi mol. So, list kat sini. 1.5 mol. Okay. Yang belah kanan ni nak buat apa cikgu? Biar je lah kosong. Okay. Okay. Dah tahu mol, buat ratio. Okay. Apa ratio dia? Ratio ni daripada chemical equation. Ini satu. Ini pun satu. Betul? Jadi satu. Satu. Nampak? Satu lagi. Tambah lagi dekat bawah. Ini 1.5. Ini akan jadi berapa? Yang belah kanan akan jadi 1.5 juga. Nampak tak? Itu tujuan ratio. Okay. So, ini adalah mol kepada C6H6 lah. Okay. Mol, ratio. Ratio ni kita nak cari mol yang tak tahu ni tadi. Okay. Last kali,
Allah, apa soalan tanya? Volume, kan? Okay? So volume. Soalan tanya volume siapa? Dia tanya volume C6H6. Jadi apa formula nak cari volume? Volume sama dengan apa? Mol darab dengan molar volume. Kena hafal formula tu, kan? Jadi 1.5 darab dengan molar volume 24. So tekanlah kalkulator. Oh, dia tak jawab, kan? Tekanlah kalkulator dapat berapa. Okay. Saya mana tekan kalkulator, saya tengok jawapan saya terus, kan? So akan dapatlah 36. Okay. 36 desimeter kub. Nampak tak, kelas? So kat mana markah dia? Markah dia di sini. 1, 2. Okay, dapat 2 markah. Kenapa mol tak dapat markah? Sebab tak payah cari mol. Soalan dah bagi mol, eh? Okay, so itu dia. Boleh faham, eh? Ini soalan stoichiometri. Cikgu macam mana nak tahu soalan stoichiometri, cikgu? Okay, senang je. Kalau soalan tu biasa ni dia suruh cari volume. Dia suruh cari mass. Dia suruh cari concentration. Dia suruh cari number of particle. Ni dia lah tu. Okay. Ni stoichiometri. Okay. Nampak, eh? So kalau soalan tanya macam ni, nombor satu tak lain dan tak bukan, mesti kena cari mol. Boleh faham? Nombor dua, nak tak nak, mesti kena buat ratio. Dan yang ketiga, kena tengok soalan tanya apa. Soalan dia yang mana? Yang ni tadilah. Okay? Itu basic konsep dia. Boleh faham, eh, kelas? Saya tahu soalan ni kalau dapat kat pelajar ni, ramai tinggal kosong. Sebab konsep tu tak kuat. Okay? Dan soalan yang boleh buat calculation ni, kelas, ya, cara nak kamu nak mahir ialah bila kamu buat latihan, walaupun kamu dah tahu dia punya jawapan, kan? Sama ada kamu tengok reference book ke kamu tengok jawapan saya atau kamu tengok jawapan kawan kamu, kamu cuba buat semula. Buat semula. Macam tu juga konsep nak belajar maths, kan? Maths ke at maths, kan? Kamu kena buat latihan yang dah ada jawapan. Kan? Contoh ni kalau matematik ni orang kata apa-apa yang best, master pun tak. Kan? Tu. Cari yang latihannya dah banyak jawapan. Bukan suruh hafal jawapan, tapi kamu buat calculation tu dia sama dengan jawapan dia. Sama juga dengan chemistry ni. Okay? Chemistry ni dia campur-campur. Ada yang calculation, ada yang understanding. Okay? Kalau kamu belajar tajuk alloy, apa semua tu, dia dah banyak menghafal. Kan? Tapi kalau kamu belajar tajuk acid, base, apa semua tu, dia dah banyak calculation. Okay, okay. So yang bawah ni, if chlorine is replaced with bromine, write the chemical equation for the reaction. Soalan ini paling senang dalam dunia lah. Kenapa saya kata paling senang? Sebab kamu gantikan sahaja chlorine yang dia bagi ni dengan Br. Senang sangat soalan ni. Tak pandai chemical equation pun boleh buat. Jadi terus dapat 2 markah. Balance pun dah balance dah. Gantikan je lah dengan Br. Nama dia jadilah bromination, bukanlah chlorination lagi. Okey, selesai yang itu, eh. So, alah, dah tak ada pula dah soalan dia. Saya kena tengok online pula, eh. Okey, next. Boleh, eh, kita proceed lagi. Soalan Terengganu, weh, ni pun penting juga ni soalan Terengganu. Okey. Kita proceed lagi lah, saya nak tengok siapa lagi yang ada jawapan ni. Ni siapa ni? Hadin Carmilla lah. Okey. Carmilla, cikgu pinjam jawapan kamu, eh. Dia ni penuh jawapan dia. Okey. Okey, tu Terengganu. Okey, so soalan ini, table 10.1 shows information about solution P and solution Q with the same concentration but different pH value. Ingat, eh? Concentration sama tapi pH tak sama. Yes, acid boleh jadi macam tu. Sebab acid ni dia bergantung kepada concentration hydrogen ion. Okay. Jangan-jangan informasi buat sorry PQ with the same concentration. Yalah, okay, betul. Kadang-kadang concentration dia sama, kan? 0.1 mol per decimeter cube. Tapi bila kita kira dengan pH, meter tak sama. Sebab apa? Rupanya hydrogen dia tak sama, bilangan hydrogen ion dia.
Okay, so kita tengok yang P. Kita baca soalan P, dia kata nilai pH less than 7. Bila less than 7, kamu kena take note dia adalah acid. Okay, bagus eh. Okay, and then dia kata react dengan copper to oxide to produce copper to nitrate and water. Kenapa dia bagi benda ini? Sebab sebenarnya dia nak bagi tahu ini asid apa. Nampak tak dihasilkan nitrate? Okay, garam apakah yang menghasilkan nitrate? Okay, so kita tengok balik dekat sini apa maksud garam, salt. Okay, nah, salt ni apa benda? Bila hydrogen ion from acid is replaced with metal or ammonium ion. Okay, nampak eh? So nitrate ni sebenarnya daripada acid. So acid apa yang ada nitrate? Dia adalah nitric acid. Nampak eh? Begitu juga dengan yang bawah ni. Dia kata less than 7, dua-dua acid. Tapi dia kata bila bertindak bareng sodium hydroxide akan hasilkan sodium ethanoid and water. Sodium ethanoid ialah CH3COONa. So yang ni CH3COO tu adalah daripada asid. So asid dia macam mana? Asid dia bukan macam ni. Okay, asid dia adalah CH3COOH. Tu asid dia. So yang Q ni ethanoic acid adalah weak acid. Weak acid. Okay, weak acid ini adalah strong acid yang atas tu H3. So tolong take note strong acid dalam syllabus kita ialah HNO3, HCN, H2SO4 sahaja. Dalam kita ni adalah SPM yang paling kamu kena hafal pun. Okay, weak acid adalah CH3COOH. Lepas tu carbonic acid H2CO3. Okay, phosphoric acid H3PO4. Ni semua adalah weak acid. Cikgu, tapi kat sini hidrogen ni ada dua, cikgu. Jangan tengok bilangan hidrogen. Sebab dia bukannya tengok bilangan hidrogen. Kalau kamu tengok dekat CH3COO tu pun hidrogen dia ada tiga, ada empat dekat situ. Kan? Tapi dia adalah weak acid. Sebab dia ionized, dia tidak lengkap. Okay. So, jom kita tengok soalan. Okay, dia tanya apa ni? Based on table 10.1, state the name of solution P and solution Q. Which solution shows the higher pH value and explain your answer. Okay, so namakan. So, P adalah nitric acid. Satu. Okay, ni soalan essay kan? Ya, jadi cikgu nak ajar. Tolong take note semua. Bangun-bangun, jangan tok tu. Mata terpejam. Okay. Yang duduk bawah selimut, sila bangun. Tolong take note. Ini soalan essay. Okay, soalan essay, cikgu tengok ada yang hantar dia buat dalam kertas kajang. Baguslah, alhamdulillah. Pelajar buat macam tu. Okay. Tapi saya pilih macam ni lah. Yang nak tanda kan sebab ada soalan sekali. Okay. So, dia kata empat markah. Soalan essay mesti kena tengok markah dahulu. Kalau ada empat markah bermaksud ada empat poin di situ. Apakah poin yang pertama? Nyatakan nama asid kan? Ini so ni nombor satu, ini nombor dua. Dah dua markah. Nampak tak? Nitric acid betul, ethanoic acid betul. Lagi dua markah tu apa? Lagi dua markah tu ialah dia tanya apa? Explain. So explanation mesti kena ada dua poin. Okay. So apakah explanation dia? Yang pertama ni ethanoic acid yang saya pH value dan nitric acid. Oh, jap. Shows the higher pH value. Okay, ni markah yang ketiga. Markah yang ketiga. Okay. Markah yang ketiga tu dia suruh bagi tu siapa yang pH value lagi tinggi. So ethanoic acid higher pH value. Yes. Pelajar ramai salah soalan ini. Sebab bila diingat strong acid, kan? Kita tahu strong acid, HCl. Tapi terus kepala dia ingat, oh, pH value HCl adalah lebih tinggi daripada ethanoic acid. So salah lah. Sebab bila pH lagi tinggi, asid tu lagi lemah. So yang ni betul, markah yang ketiga. Explain your answer. Okay, so ethanoic acid is a weak acid while nitric acid is strong acid. Okay, betul. Okay. Saya ada tambah apa pula? Cikgu.
Okay, nombor empat tu ada pertambahan. Nombor empat ni, tak acid is weak acid. Ni ada strong acid. Okay, kena cerita dia punya concentration dia. Sabar eh, sekejap. Poin nombor empat ni kena ceritakan. Apa ni? Yang ni saya betulkan yang ini je. Dia kurang lengkap. Kamu kena cerita relationship dia dengan pH value. Sekarang ni saya tambahkan dekat sini tu, right? Kamu kena cerita concentration. Concentration of hydrogen ion of ethanoic acid is low. Okay. Ataupun ethanoic acid ni dia buat apa? Ambil definition dia. Ethanoic acid ionize partially in water to produce low concentration of hydrogen ion. Saya buat short form je, right? Kamu buat ayat penuh. Kemudian cerita pula yang acid tadi. Okay, nitric acid ionize completely in water to produce high concentration of hydrogen ion. Titik. Tambah satu lagi. Ni yang penting. The higher the concentration of hydrogen ion, the lower the pH value. Ataupun sebaliknya. Okay. The lower the concentration hydrogen ion, the higher the pH value pun boleh juga. Okay, ini adalah poin yang nombor empat. Okay. Apa pun nak tanya tadi? Lebih, kalau nak jawab soalan macam ni kan tu? Lebih baik kita buat poin ke atau buat ayat? Okay, buat poin. Ayat tu dalam poin lah. Macam ni lah kan. Buat poin satu, buat poin dua. Jangan, tak payah buat perenggan. Perenggan satu, perenggan dua, apa semua tak payah. Soalan isi dalam chemistry semua buat dalam bentuk poin. Tapi kenapa di isi? Sebab markah dia banyak. Kalau kamu tengok tu ada 6 markah, 4 markah. Sebab tu kita panggil isi. Ini soalan isi ni dia memang tak ada ruang jawapan lah. Kamu boleh jawab di atas test paper. Okay. Alright. Jadi masa pun nak habis dah tu. Nak pukul 9 dah. Ini pun salah satu lagi benda yang penting. Ini melibatkan calculation. Okay. Calculation. Ini pun sama juga ramai pelajar masih tak mahir lagi. Walaupun soalan dia senang saja. Okay. Sekejap sebelum kita masuk tajuk baru nanti. Kita tengok dululah. Sebab masa nak habis dah saya tak sempat nak ajar. Okay. Jadi kita go through dulu apa yang penting-penting soalan dia. Apa lagi yang kamu dia tanya ni? Okey, graf. Oh, sampai situ je. Oh, sikit lagi. Sikit lagi tapi tak sempat dah. Tak apalah kalau sikit lagi ni sebelum masuk tajuk baru nanti kita sempat dah discuss kot. Kan? Sikit lagi nak habis tu. Okey, kelas eh. Jadi hari ni cikgu rasa sampai sini lah. Kita sampai pukul 9 kan. Okay. Baik semua eh. So cikgu harap apa yang cikgu terangkan tadi tu sedikit sebanyak membantu kamu lah. Banyak kan benda yang penting tadi cikgu ajar yang hari ni semua benda yang penting lah. Dan rajin jugalah keluar SPM. Soalan ni pun sebenarnya daripada soalan trial ni. Banyak ni. Tahun 2021. Okay. Ada apa-apa nak tanya sebelum kita sudahi kelas kita? Okey semua beres faham cikgu? Ya. So minggu depan, bukan minggu depan, sini next class kita masuk tajuk baru kan? Aku masuk tajuk baru. Cikgu ada apa-apa ni tak pesanan kalau macam nak tajuk baru ni, apa benda yang nak kena nak kena revise balik sebelum? Okey, apa yang nak kena revise? Bagus soalan tu. Okay. Kamu kena revise tajuk acid and base. Tolong revise
balik tajuk acid and base sebab dia ada melibatkan itulah tindak balas acid dengan metal, okey. And then nanti acid apa acid tu kita ubah concentration dia jadi macam mana rate of reaction tu, okey. Kan acid react dengan zinc contohnya. Yang eksperimen satu pakai zinc granule, eksperimen kedua pakai zinc powder. Okey, ada banyak relate dengan acid base lah. Okey. And then macam mana nak collect data, kita collect gas hydrogen, kita collect hydrogen gas. Macam tu. Itu je lah yang relate dengan ni. Yang lain okey, soalan topik satu ni ada graph. So make sure you all prepare your own graph paper. Ni yang redox ke? Okay. Ada graph. Oh, ni redox. Redox je bukan. Allah saya kumpul. Oh, redox. Ya aku. Aku ingat red operation lah. Itu dulu eh. Saya minta maaf. Itu KBSM lah. KBSM ni redox. Aduh. Maklumlah baru lagi KBSM ni kan. Otak tu masih ingat yang lama lagi. Okey. Redox kan? Okay, redox ni redox okay, redox make sure you all mahir yang tu eh yang ada anion. Eh, kamu tak belajar lagi tu, chemical equation lah. Chemical equation, itu je. Okay, make sure you all boleh dah tolong tolonglah hafal dah formula dengan dia punya charge dia sekali. Kalau saya tanya apa formula magnesium ion, kamu dah tahu dah Mg2+. Right? And then macam mana Mg2+ kalau dia combine dengan Cl- apa produk dia? Semua tu dah kena tahu dah. Okay? Macam mana nak buat chemical formula, macam mana nak tulis chemical equation, balance chemical equation. Tolong hafal siap-siap. Yang paling penting ion lah. Ion tu kamu dah kena tahu dah charge dia apa. Okay? Itu saja. Yang selebihnya kita flow dah dia punya chapter tu. Okay? Terima kasih dengan soalan tu. Okay, kelan? Jadi cikgu rasa kita...